Berita ringkas Harakah Daily edisi 31 Mei 2022 bersama saya Zainab Awatif Omar. PM saran tubuh Suruhanjaya patuh syariah. Ekonomi halal dilihat lebih mencakupi dan berkembang sekitar sektor kewangan dan makanan sekaligus memperlihatkan kewajaran bahawa aspek ekonomi halal itu perlu diberi perhatian dan diperbetulkan. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata kepesatan kewangan Islam antaranya dipacu oleh permintaan masyarakat terhadap sistem bebas riba mempunyai usul waror dan masyir iaitu spekulasi atau perjudian selain adanya juga kawal selia dan model pengembangan sistem kewangan Islam yang tersedia di peringkat global. Justeru itu beliau berkata pelan Indo-ekonomi halal harus diupayakan dan diusahakan oleh pemegang taruh untuk memperkasakan ekonomi halal yang mana ia boleh dilakukan dengan meningkatkan peranannya dalam pelbagai sektor ekonomi halal dalam pembangunan negara. Sembelihan, JAKIM hantar pasukan audit ke Australia. Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM akan menghantar pasukan audit halal bagi melakukan pemeriksaan di semua loji sembelihan dan di Supreme Islamic Council of Halal Meat in Australia Incorporated SIGMA di Australia yang membekalkan daging ke Malaysia. Menteri di Jabatan Tuan Menteri Hal Ehwal Agama Dato' Idris Ahmad berkata pasukan itu akan dihantar segera selepas SIGMA selaku Badan Persijilan Halal mengesahkan loji sembelihan Thomas Foods International Lobethal di negara itu telah melanggar protokol halal dalam penyembelihan. Beliau berkata pihaknya tidak akan berkompromi dengan perkara melibatkan status halal dan mana-mana loji yang sembelihan meragukan boleh terus dilaporkan kepada JAKIM untuk siasatan. Rakyat Malaysia dinobat sebagai pemenang global Anugerah Guru Berdedikasi Cambridge 2022. Seorang guru dari Malaysia, Khalifah Afnan telah dinobatkan sebagai pemenang bagi Anugerah Guru Berdedikasi Cambridge 2022. Cambridge University Press dalam pengumumannya pada Khamis menyatakan Khalifah yang merupakan guru di College Vocational Keningau Sabah dipilih sebagai pemenang daripada 7,000 pencalonan dari 112 negara. Menurut penerbitan universiti dan media tertua di dunia itu, ia merupakan kali pertama guru Malaysia dinobatkan sebagai pemenang anugerah tersebut bagi kedua-dua peringkat iaitu global dan rantau. Solidariti untuk Idris Sagey. Beberapa hari lalu, pemain bola sepak Muslim dari kelab PSG Paris Saint-Germain yang berasal dari Senegal Idris Sagey dikecam oleh media barat kerana enggan turun padang dalam satu perlawanan kerana diminta untuk memakai simbol yang menyokong LGBTQ. Sebelum dari peristiwa ini, legenda bola sepak Mesir Abu Tarikah juga turut menerima kecaman yang sama dari sebuah stesen televisyen kerana kecamannya terhadap budaya songsang itu. Yang Berhormat Ustaz Muhammad Khalil Abdul Hadi, pengerusi Lajna Hal Ehwal Antarabangsa dan Hubungan Luar PAS Pusat berkata, peristiwa yang berlaku ini merupakan satu cabaran yang dihadapi oleh dunia Islam apabila budaya songsang dimegah-megahkan serta dibangga-banggakan atas nama kesamarataan dan kebebasan yang begitu luas diperjuangkan ketika ini. Justeru umat Islam di seluruh dunia diseru untuk sama-sama bersolidariti untuk Idris Sagey kerana menormalisasi budaya songsang adalah amalan dan budaya yang bercanggah dengan fitrah semula jadi manusia dan Muslim khususnya. Layari portal harakahdaily.net untuk berita penuh. Sekian, Assalamualaikum dan salam sejahtera.